Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi. Terima kasih Datuk Seri. Soalan saya nombor 4. Ya, sila ya, Mak Menteri. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Datuk Seri Dr. Yang Pertua. TV Al-Hijrah ditubuhkan sebagai sebuah syarikat jaminan terhad atau dengan izin Company Limited by Guarantee. Kerajaan yang berdaftar di bawah Akta Syarikat 1965. TV Al-Hijrah dibiayai sepenuhnya oleh kerajaan. Pada masa yang sama, ia dibenarkan untuk menjana pendapatan sendiri melalui iklan, tajaan dan lain-lain pendapatan yang bersesuaian. Untuk makluman, Ahli Yang Berhormat, jumlah geran kerajaan dari tahun 2011 hingga 2015 adalah seperti berikut. 2011, 60 juta. 2012, 50 juta ringgit. 2013, 74 juta ringgit. 2014, 38 juta ringgit dan 2015, 30 juta ringgit. Manakala jumlah pendapatan iklan pula dari tahun 2011 sehingga 2015 adalah seperti berikut. Pada 2011, pendapatan iklan berjumlah 2,965,162 ringgit. 2012, 2,627,812 ringgit. 2013, 7,192,000. 2014, 7,413,200. 2015, 6,864,000. Sekian, terima kasih. Okey, Gantang. Terima kasih Datuk Seri, terima kasih Timbalan Menteri. Oleh kerana TV Hijrah ni adalah merupakan salah satu peranannya ia untuk memperkenalkan dalam konteks fiqh, kesenian yang menepati dengan syariah, maka iklan salah satu daripada sumber untuk menampung kos operasi TV Hijrah ini. Persoalan saya ialah apakah langkah yang diambil oleh pihak kementerian ataupun pihak menteri ataupun pihak TV Hijrah untuk menggalakkan syarikat-syarikat halal untuk mempromosikan produk mereka, di samping masa yang sama untuk kita memperkenalkan produk mereka melalui pengiklanan TV Hijrah ini. Kerana memandangkan kalau kita lihat pendapatan daripada TV Hijrah melalui iklan ini, saya rasa agak sedikit kalau berbanding dengan televisyen ataupun rangkaian yang lain yang hanyalah jangkaan dia lebih kurang maksimumnya 7 juta semata-mata. Jadi apakah langkah-langkah diambil untuk menggalakkan syarikat-syarikat yang terlibat dengan pengeluaran halal ni untuk iklan di dalam TV Hijrah? Terima kasih. Datuk Seri Dr. Yang Dipertua, sebelum tu saya nak mengambil kesempatan dengan izin mengalu-alukan daripada tadi lagi. Pelawat-pelawat daripada program diploma kejururawatan dan program diploma teknologi makmal perubatan, Pusat Perubatan Universiti Melaya. Terima kasih Yang Berhormat. Sebenarnya memang pendekatan dan pendirian kerajaan dalam konteks TV Al-Hijrah ini supaya TV Al-Hijrah bersifat apa yang saya boleh sebutkan dengan izin self-funded ataupun kemandirian kewangan. Dan dalam konteks itu, sebab itu kalau tadi tengok daripada unjuran, berlakunya pengurangan yang drastik dari setahun ke setahun, daripada 2011 hingga 2015, hatta 2016 dan 2017 akan datang. Tetapi dari segi tajaan ataupun pengiklanan, kita dapat lihat peningkatan yang amat baik. Dan selepas daripada penstrukturan dan pendekatan baru yang diperkenalkan oleh TV Al-Hijrah, untuk pengetahuan juga, tahun ini saja sehingga September, bulan September, pengiklanan sudah mencecah 10.5 juta ringgit, iaitu peningkatan sebanyak 52% berbanding dengan tahun lepas. Dan kita menjangkakan dia akan mencecah pada penghujung tahun ini sehingga 15 juta insya-Allah. Apakah pendekatan kita dalam konteks untuk merealisasikan hasrat yang disebutkan oleh Yang Berhormat? Sebenarnya antara pendekatan yang kita dapat lihat secara berkesannya program untuk mendapatkan iklan ini ialah dengan memfokuskan kepada SME-SME, bumi putera Islam yang mahu menawarkan ataupun mempromosikan produk-produk halal mereka.
dan pendekatan yang dilakukan oleh TV Al-Hijrah dan tidak dilakukan oleh TV-TV stesen mana-mana ialah dengan menawarkan iklan serendah RM2,500 sahaja kepada pengusaha-pengusaha, usahawan-usahawan Muslim Bumi Putera yang ingin mempromosikan produk-produk halal mereka. Dan ini sahaja telah membantu mereka dan juga TV Al-Hijrah dengan izin win-win situation. Daripada bulan Jun hingga Oktober saja 2016, pendapatan daripada iklan yang ditawarkan bagi mereka ataupun usahawan Muslim Bumi Putera yang saya sebutkan tadi sudah mencecah RM3 juta. Jadi mungkin ada keberkatannya bila kita membantu usahawan-usahawan Muslim Bumi Putera yang berpendapatan kecil dengan serendah RM2,500 saja dalam konteks meningkatkan juga jumlah iklan dan juga perolehan TV Al-Hijrah. Sekian, terima kasih. Yang Muhammad Kuala Kangsar.